قد غفلنا وكلنا طمعون في عفو وفي كرم وفي أعتاق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar Bapak Ibu sekalian di hari yang penuh dengan keberkahan ini? Mudah-mudahan Allah SWT berikan kepada kita petunjuk cahaya Rabbaninya yang tidak pernah padam-padam untuk kita, sehingga bersinarlah hati kita menerima hidayah dan petunjuknya sepenuhnya. Masya Allah. Tip Nabawi ini berbingkaikan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Berartinya kita ini, apa juga perbincangan kita, apa juga diskusi kita, mesti tidak keluar daripada hukum syariat. Maksudnya begitu. Kalau syariat mengatakan tak boleh gunakan yang haram, kita tak gunakan yang haram. Kalau syariat kata patut, wajib jaga aurat, kita jaga aurat. Kalaulah syariat mengatakan ini satu hal yang boleh bawa kepada syirik, kita tinggalkan, malah kita tutupkan jalan tersebut. Itulah yang Pak Haji nak masukkan dengan berbingkaikan dengan Quran dan berbingkaikan dengan hadis Nabi SAW. Jadi oleh sebab itu syariat itu menjadi panduan kepada kita. Ya. Jadi perbincangan kita mesti tidak boleh bercanggah dengan ketentuan syariat. Dan kalau ada orang kata syariat tidak digunakan bila kita masuk ke dalam sufi healing, maka itu bukan pegangan daripada pegangan pengobatan kita. Apapun sufi, apapun juga kaedah yang kita gunakan, kalau sudah melanggar syariat, itu Pak Haji tak mahu. Ya, tidak mahu. Sebab yang Pak Haji faham ialah apa juga hidup kita mesti bersendikan kepada syariat, bersendikan Al-Quran, bersendikan hadis Nabi SAW. Kalau orang kata kalau kita sudah sampai kepada satu martabatnya Pak Haji, kita sudah sampai kepada hakikat, kita sudah tak perlu kepada syariat. Syariat itu awal saja. Itu minta maaf lah. Pak Haji tak faham dia punya begitu. Dan ajaran yang kita bawa dalam pengobatan kita tidak begitu. Kita berpegang dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW, sunnah Nabi SAW. Itu di antaranya. Baik. Alhamdulillah, kita pergi pada soalan yang pertama pada hari ini. Assalamualaikum Tuan Haji. Semoga Tuan Haji sentiasa Allah berikan kekuatan dan kesihatan serta umur yang barakah. Terima kasih atas doanya, terima kasih atas ingatannya. Saya mau tanya, ketika saya lakukan gerakan membuka pintu, lalu tangan dibentang dan ditahan sesaat. Legan, terasa sakit dan kepala pusing serta mual serta seakan-akan memuntah. Kelemahan apa kiranya terjadi pada saya dan apa solusinya? Itu di antaranya. Tiba-tiba kita rasa tangan ni tak dapat diangkat lagi, ya. Kemudian kita sakit pula, sakit di bahagian lengan. Ini di antaranya. Kemudian kepala pusing. Ini sebenarnya datang daripada bahagian kepala. Banyak sekali yang Pak Haji temui kasus-kasus ini ialah daripada orang yang tekanan darah tinggi itu naik mendadak. Ya, naik dengan tiba-tiba. Jadi herba yang selalu Pak Haji bagikan ialah ST spray, iaitu kita spray di atas kepala ini khususnya untuk menghilangkan sakit di sini. Ataupun paling kurang kita perlu memberikan SGH, sama ada SGH2 yang kita semprot di bawah lidah atau di muka, ataupun SGH drop yang kita drop dalam air mineral 7 titis dalam satu gelas, selalu minum satu hari 3 kali, pagi, petang dan juga sebelah malam. Itu kelama-kelamaan akan hilang sakit di bahagian lengan ni. Sakit sekali, ya. Ramai juga pasien yang datang ke sini mengadu begitu, ya. Ini adalah semuanya daripada permasalahan di bahagian otak apabila berlaku tekanan darah tinggi yang naik, ya, yang naik dengan tiba-tiba. Kadang-kadang kita selalu membuat satu keputusan yang tak betul. Kita kata saya tidak ada darah tinggi, saya tidak ada kencing manis. Selalunya begitu.
Padahal bila yang kita test sebulan yang lepas, kita test 2 bulan yang lepas, kita kadang-kadang yang kita test itu sudah melewati waktunya. Sekarang hari ini sudah ada darah tinggi, sudah ada kencing manis. Jadi oleh sebab itu, maka pada peringkat permulaan ini, kalau kita ada timbul simptom pusing di kepalanya itu, elok kita cek dulu untuk memastikan darah tinggi atau darah rendah. Tetapi daripada pengalaman Pak Haji, kalau sakit di lengan ini, sakit di bahagian tengkok ini dan kepalanya pusing, itu darah tinggi. Itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka kita perlu bekam al-hijamah. Kita bekam di atas kepala ini, bagus bekamnya 17, 19, 21 kita bekam. Kemudian boleh juga kita kompres dengan bunga Cina, boleh juga kita kompreskan dia dengan bunga raya. Yang mana kita boleh kompres di bahagian kepala ini, atau bunga melati, ataupun kalau bukan bunga melati, daun bunga raya, daun bunga melati, ya, ataupun daun bunga Cina, ya, kita kompres di bahagian kepala itu. Ataupun seperti yang disebutkan, mandi di awal pagi sebelum lagi masuk solat subuh, insya-Allah, ya, kita akan hilang sakit kepala tersebut. Satu lagi amalan untuk menghilangkan sakit kepala, ya, untuk pengetahuan kita bersama, ialah basuh kaki, ya, basuh kaki biar dingin apabila selepas BAB, selepas buang air besar. Selepas buang air besar mesti basuh kaki sampai dingin. Ini tidak tahu, ya, apa sebabnya, apakah ada pengaruh dan sebagainya, tetapi bila kita basuh kaki itu, dia menghilangkan daripada pening di bahagian kepala. Begitu juga pada waktu malam, sebelum kita tidur malam, basuh kaki terlebih dahulu. Itu adalah di antaranya. Dan mandi sebelum masuknya waktu subuh. Itu di antaranya yang amalan-amalan, ya, petua-petua yang kita buat itu memang akan memberikan kesihatan. Ada satu hal lagi, bila kita makan daging, kita makan suatu benda, kita makan daging, ya, kita wuduk sebab kita makan daging. Sebab bila kita makan daging itu dia panas itu kita perlu wudukkan dengan kita makan kita wudukkan dengan air, kerana nak menghilangkan kepanasan daripada kesan makan daging tersebut. Ya, apabila kita makan daging, tubuh badan kita akan memproses, metabolisme kita akan jadi kuat, jantung kita akan jadi kuat, semua dia dalam keadaan begitu, orang kata begitu aktif, maka kita dinginkan dia dengan air. Air ni banyak kegunaannya selain pada kita minum. Kita minum air jus, itu kena ingat tu, air jus ambil daripada buah-buah, daripada buah-buah hijau atau sayur-sayuran hijau kita minum. Itu satu hal. Yang kedua, air kelapa kita minum, tetapi tidaklah perlu minum pada setiap hari, ya. Boleh kita minum seminggu sekali juga untuk buangkan diuretik kepanasan tubuh badan kita ini. Begitu juga kalau kita ada di kawasan macam tempat Pak Haji ni ada nira nipah, ambil juga seminggu sekali nira nipah itu. Kalau ada orang jual air tebu, ya, seminggu sekali minum air tebu, air daripada semangka, buah tembikai, air daripada timun, buah timun dan sebagainya. Ini semua adalah air yang wujud di dalam tumbuh-tumbuhan yang memberikan kesan yang bagus untuk tubuh badan kita. Kalau tidak, Allah Ta'ala tak ciptakan ini sia-sia. Allah Ta'ala ciptakan untuk kita air di dalam tumbuhan. Ya, itu ada di antaranya. Tetapi hari ini banyak orang suka minum air karbonat, air yang ada pewarna, air yang dalam kaleng, yang ada kadar kandungan gulanya yang tinggi, ya, dan suka minum air yang terproses. Tak kira lah air strawberry ke, air orange ke, tetapi semuanya daripada bahan kimia. Sedangkan air alami itu berada di keliling kita yang kita boleh minum, tapi kita tak suka. Kita suka yang kimia. Sebab apa? Yang kimia itu packagingnya cantik, packagingnya itu indah. Jadi kita bukan nak minum dia punya air, khasiat air tu, tapi nak minum packagingnya. Banyak orang yang lupa, yang hanya melihat, menilai sesuatu itu tinggi atau rendah kepada packagingnya saja. Itu yang sebabnya. Ya, sebabnya kita lihat. Ya, jadi wa na'udzubillah. Kita tengok, ya, bagaimana miras, ya, miras.
Apa tu miras? Banyak orang Malaysia tak tahu ni kalau sebut miras. Miras itu minuman keras. Minuman keras kan botolnya cantik-cantik, labelnya cantik-cantik. Orang yang minum rasa dia berprestige. Wah, hebat jadi orang barat. Tetapi jadi orang modern. Orang modern jadi orang barat rasa hebat, padahal itu melanggari syariat, jadi orang paling bodoh dalam hidup di dunia ini. Itu di antaranya. Masya Allah. Baik. Jadi oleh sebab itu, kalau sudah terasa tangan pun susah nak gerak, ya, itu kena ingat, lepas tu muntah, mual, itu bahaya sekali. Ingat, apabila tekanan darah itu terlalu tinggi, dia akan muntah. Bila kencing manis, gula itu tinggi, dia akan muntah. Muntah, mual itu menunjukkan kondisi tubuh badan sudah tidak tertahan lagi. Apa mesti kita buat pada ni? Duduk, ya, duduk, jangan bergerak, jangan berjalan ke mana-mana lagi. Ya, sebab dalam kondisi ini kita dalam keadaan bahaya ini. Cepat kawal semula emosi kita dan juga sebagainya. Mula minta air, tapi ingat air kita minta yang terbaik. Jangan minta jangan minta kopi, jangan minta teh. Yang kita minta ialah minta daripada air kosong, air hangat kalau bisa, ataupun air jus kalau boleh kita ambil pelan-pelan. Ya, itu adalah di antaranya. Baik. Kemudian herba apa yang kita nak gunakan? Kalau di sini, kalau datang buat perawatan dengan Pak Haji, dan boleh order sekarang, ya, iaitu booster water. Booster water ataupun water booster, di mana H2O booster. Jadi kita gunakan ini, di mana air itu adalah merupakan air jus daripada jus-jus. Kemudian jus itu diolah, dibuangkan warnanya, dibuangkan semua yang lain, hanya tinggal air kosong saja, air putih saja, tapi nilainya jus. Air putih nilainya jus. Jadi bila jus itu diambil, diminum, maka dengan sendirinya hilang sakit lengan, turun tekanan darah tingginya. Yang paling penting, ususnya tak radang. Apa artinya usus tak radang? Bila usus tak radang, maka pergerakannya itu smooth, ya, lancar saja. Jadi tidak ada sembelit. Sebab apa orang jadi sembelit, susah buang air besar? Sebab usus jadi radang, usus jadi kaku. Bila radang jadi kaku, tak mau bergerak, tak mau melakukan prestesis, pergerakan usus itu kaku, begitu jadi sembelit. Jadi bila kita ambil berupa jus ini, ataupun kita ambil water booster ini, kita ambilnya, maka dia akan menjadikan dia dingin dan akhirnya bergerak lancar saja keluar. Jadi bila keadaan itu berlaku, maka situasi tegangan kepada kepala itu akan turun. Jadi lengannya sudah hilang, kesakitannya sudah hilang. Jadi itu yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa kita lihat, ya, kita lihat pintu dalam tubuh badan kita ini, ya, yang selalunya Pak Haji ceritakan, pintu yang pertama di atas sini, pintu yang kedua di sini, pintu yang ketiga di sini. Di sini, ya, pintu keempat, salah satu lagi pintu yang Pak nak tunjuk, iaitu di betis. Di betis, di mana di tepi tulang kering di bahagian atas, itu pintunya. Kalau mau masukkan sesuatu dalam tubuh badan, boleh gunakan itu. Bukan di perut betis, bukan, di atas, ya, tulang kering di kiri dan sebelah kanan. Di situlah pintunya. Kalau mau sapu minyak untuk tujuan nak bagi masuk minyak itu dalam tubuh badannya, ya, kita boleh gunakan ubat minum, ubat seduh, ubat kapsul, ubat pil. Tapi melalui perut, kita gunakan kompres, ubat semprot di bahagian kepala. Bahagian minyak nak masuk ikut mana? Salah satu ialah pintunya, iaitu di tepi tulang kering, disapukan di situ, maka dia akan masuk, menyerap itu dan masuk ke dalam tubuh badan kita. Itu di antaranya. Itu jadi apabila berlaku pusing-pusing begini, itulah Pak Haji ingatkan bahawa kita gunakan jus, ya, harus minum jus, dan jangan ambil sesuatu yang panas, ya, jangan ambil sesuatu yang panas. Kalau herba, kita nak gunakan apa selain daripada H2O booster ini? Yang herba, kalau boleh kita ambil herba yang disebut sebagai herba pendingin, ya, herba pendingin. Boleh ambil daripada seaweed, boleh ambil daripada aloe vera, boleh ambil daripada herba-herba yang lain, insya-Allah. Baik.
Ada satu lagi, kalau ada darah tinggi, ya, ternyata bila kita cek darah tinggi, ingat ya, dia sakit di bahagian tengkok ni. Ya, ini darah tinggi ni sakit di sini juga. Sakit di sini darah tingginya. Sakit di tengkok ni, ya di tengkok ni juga. Itu diikuti dengan darah kental. Darah kental ini menyebabkan urat darah itu membeku. Jadi kita kena letakkan minyak juga di sini. Ya. Minyak di sini juga adalah salah satu daripada tempat masuknya pintu untuk minyak di bahagian tengkok ni. Bahagian tengkok. Ya, kita tahu bahagian tengkok ni, gitu. Di tempat ni lembut ni, saraf-saraf yang lembut ini dekat sini. Jadi cara kita menyapu minyak untuk masukkan dalam tubuh badan, boleh sapu di sini. Boleh sapu juga di sini. Ya, di lengan boleh juga sapu di lengan, boleh kita sapukan minyak untuk masuk ke jantung ni sebagainya. Ini untuk masuk ke otak, ke bahagian kepala. Untuk tubuh badan kita sapukan di tepi tulang kering kanan dan kiri kita. Itu di antaranya tempat-tempat pintu-pintu untuk masukkan ubat-ubat dalam tubuh badan kita. Jadi itu di antaranya. Ada juga orang yang pening, pusing, kita ubat dia dengan gamat. Kopi gamat tu bagus ya, kopi gamat tu sangat-sangat bagus. Sebab apa? Bila kita ambil kopi gamat ini, yang pertama darah kita panas, darah kita warm, sentiasa panas. Bila darah kita panas ini, kita tak mudah kena penyakit, tak mudah capek. Yang kita jadi sakit itu kerana tubuh badan suhu kita itu dingin. Kalau tubuh badan kita panas, namanya demam panas. Kalau tubuh badan kita itu suhunya rendah, namanya penyakit. Penyakit itu kebanyakannya itu datang daripada masalah asidosis, asam yang tinggi. Asam yang tinggi menyebabkan suhu badan kita jatuh 35 darjah Celsius. Biasanya 36, ya 37, kalau sampai 38, 39 kan demam. Itu demam tak mengapa, besok lusa akan sembuh. Tetapi kalau turun 35, ya, dia akan jadi tubuh badan kita itu sudah jadi tua. Walaupun kita muda, tapi kita tua, fizik kita tua, mudah demam, mudah sakit, mudah drop lah. Apatah lagi fobia. Fobia tu tengok orang sakit, kita pun sakit juga. Tengok orang sakit dada, kita pun sakit dada juga. Tengok orang sakit perut, kita pun sakit perut juga. Tengok orang ada kanker, kita rasa kita juga ada kanker juga. Begitu, itu fobia. Jadi oleh sebab itu, maka jangan sampai tubuh badan kita jadi suhunya rendah. Bila suhunya rendah, maka penyakit itu banyak. Bagaimana nak kekal supaya suhu kita tinggi? Kopi radik, ataupun kalau yang lebih bagus lagi, kopi radik gamak emas. Radik gamak emas, Masya Allah. Radik jahe, Masya Allah. Itu di antaranya. Tapi kalau radik Kak Cik Fatimah macam mana? Kak Cik Fatimah itu untuk ibu-ibu supaya hormon phytoestrogen itu terganti. Hormon replacement therapy, HRT, tak perlu ambil kimia. Ambil kopi Kak Cik Fatimah saja. Dah ni, muka dah jadi tegang semula naik ke atas ini. Ya, semua tubuh badan kita jadi tegang dan jadi putih mukanya. Itu dengan perasaannya yang bagus, gembira, happy. Itu daripada kopi Kak Cik Fatimah. Itu hormon. Lelaki boleh dah ambil kopi Kak Cik Fatimah? Tak boleh. Sama sekali tak boleh. Tak boleh. Itu di antaranya. Kalau orang lelaki, kalau nak ambil kopi halia, jahe, gamat, itu sesuai. Itu di antaranya. Baik, kita jadi soalannya apa? Soalannya, jawapannya apa kalau kita jadi pusing-pusingnya sakit gini? Itulah macam yang Pak Haji sebutkan tadi. Kalau kita guna itu H2O booster, boleh guna moringa, boleh guna pendingin, boleh gunakan dia punya apa lagi yang bersifat dingin, Malex, boleh gunakan itu. Itu di antaranya. Ya, okey, baik, kita tengok pada soalan yang kedua. Okey. Soalan kedua pula kita tengok ya. Assalamualaikum, namanya Rahmat dari Aceh. Alhamdulillah, apa khabar Pak Rahmat dari Aceh? Ya, bagaimana dengan cilinya?
Cilinya bagaimana ya dengan penanaman cilinya, Masya Allah ya. Pak Haji doakan supaya semua teman-teman kita di sana terus ya dengan pertanian hidayah, insya Allah. Soalannya, Tuan Guru yang dirahmati Allah, saya mau bertanya bagaimana memastikan herba yang sudah kita ambil sudah terlampau banyak atau terlampau sedikit? Bagus soalan ni. Misalnya herba mengkudu, apakah akan ada gejala jika mengambil dalam jumlah yang banyak? Bagus sekali ni. Soalnya, bila kita ambil satu herba, bagaimana kita nak tahu dia lebih atau kurang? Jika kurang, tidak ada kesan. Kalau lebih maka akan ada kesan-kesan kelebihan herba. Tapi kesan lebih herba tak sama seperti lebihnya bahan kimia. Kalau lebihnya bahan kimia itu dia mudarat. Kalau lebihnya herba dia tak mudarat. Paling pun dia panas. Ya, dia panas, dia tak keluar suara. Itu dia. Dan dia tak keluar suara itu kerana terlalu panas, dia berhenti, dia hilangkan. Ataupun kalau kita ambil, misalnya kita ambil terlebih kunyit lah, kata kunyit herba ya, kita ambil banyak jadi kuning, bila kita berhenti dia hilang. Tapi kalau kita ambil Panadol, paracetamol, kalau terlebih dia kuning itu bila kita berhenti dia tak mau hilang, dia terus rosak liver. Beda kan? Beda. Jadi bagaimana kita nak tahu kata sesuatu itu kurang? Kurang itu berartinya kalau kita ambil tidak menunjukkan sebarang kesan lagi, tambah lagi. Memang betul, dosis itu tidak ditentukan berdua, dua pagi, 2 sore, 2 malam, 3 pagi, 3 sore, 3 malam. Tidak. Siapa tentukan dosis herba begitu? Dosis herba ni sama seperti ambil vitamin C. Lagi tak mencret, maka makanlah, ambillah, minumlah. Jadi oleh sebab itu maka bila kita ambil herba, kita tak nampak kesan. Kita pun kata, saya ambil herba tapi tak nampak kesan. Bagaimana tak nampak kesan? Masih tak cukup dosisnya. Saya dah banyak Pak mengambilnya tapi tak nampak kesan. Banyak bukan menentukan cukup. Ya, banyak bukan menentukan cukup. Walaupun dikatakan Rasulullah SAW itu istighfarnya sehari 100 kali. Ada hadis kata 70 kali istighfarnya Nabi SAW. Tapi sama ada 1 kali istighfar Rasulullah dengan 100 istighfar kita. Tak sama. Kalaupun 70 kali istighfar Rasulullah atau 100 kali istighfar Rasulullah itu sama dengan 100 kali istighfar kita. Tak sama. Tak sama. Kualiti kepada kualiti istighfar itu berbeza. Kualiti solat seseorang itu berbeza. Kualiti zikir seseorang itu berbeza. Kualiti fikir seseorang itu juga berbeza. Berbeza dalam bahasa Indonesia, berbeza dalam bahasa Malaysia. Ya, berbeza, sudah tentu berbeza. Solat orang khusyuk tak sama dengan solat orang tak khusyuk. Solat orang ikhlas tak sama dengan solat orang tak ikhlas. Solat orang tak ikhlas, dia sedang menghitung, dia solat banyak, dia zikir banyak, dia baca Quran banyak, dia infak banyak, dia sedang berfikir syurga mana bakal dia akan masuk. Itu amalan orang tak ikhlas. Kalau amalan orang ikhlas, dia solat banyak, dia zikir banyak, dia infak banyak, dia mohon taubat banyak-banyak dengan Allah, tetapi dia masih takut, ya Allah, bimbang takut yang dilakukan itu masih lagi tidak mencukupi untuk menutup segala khilaf daripada hujung rambut sampai hujung kakinya. Itu orang soleh. Sebab itu bahasa orang solehnya begini, kalau kita lihat hati kita itu, kita lihat, kita merenung ke bawah, renung hati kita. Renung hati kita, apa yang kita renungkan. Ya Allah, aku mencintai orang-orang soleh, orang-orang alim, orang-orang taqwa, walaupun amalanku tidak pernah capai seperti yang mereka capai. Walaupun ilmuku tidak setinggi seperti ilmu mereka, tapi aku mencintai mereka, ya Allah. Begitu juga ketika tengok orang zalim, orang jahat, orang munafik, kita lihat orang kafir, ya Allah, bencinya aku dengan orang itu. Walaupun kadang-kadang kita lihat orang zalim itu, kita pun kadang-kadang melakukan dosa lebih pada mereka, tetapi kita benci dengan orang yang melakukan kezaliman ini. Begitu. Itu orang yang merenung ke bawah, dia tak renung ke atas, tak renung dengan lihat, oh banyaknya amalan sudah ku lakukan ini. Apa salahku lagi ya Allah sehingga aku diberikan ujian begini? Aduh.
pertanyaan itu sudah salah. Apalagi pertanyaan-pertanyaan sombong. Ya Allah, kenapa aku diciptakan? Allah, sombongnya. Misalnya dia, cuba kita fikir sedikit saja. Ketika dia pulang, berjumpa dengan ibunya. Ibunya bertanya kepadanya, kenapa lama sudah tak pulang ke rumah? Kenapa lama tak pulang ke rumah? Ibu ni rindu untuk melihat wajahmu. Dia kata, ibu, aku tak pernah minta dilahirkan. Boleh jawab begitu? Derhaka namanya. Derhaka. Kita tak boleh menukarkan pintu syurga itu. Ada di bawah telapak kaki ibu. Jadi oleh sebab itulah, maka Pak Haji nak sebutkan dekat sini. Bagaimana kalau kita tahu herba itu berlebihan? Berlebihan, ingat pada suara. Suara kita serak. Serak. Suara kita ke dalam, dia keluar mukus yang banyak, susah nak keluar suara. Itu dah lebih overdosis. Kalau air kencing, lagi mudah nampak. Air kencing kita jadi warna apa? Merah. Kuning ke merah-merah seperti ada darah. Itu dah over herba lah tu, overdosis. Bukan overclaim. Kalau overclaim, banyak orang kata Pak Haji ni overclaim. Overclaim lah. Memanglah Pak Haji ni overclaim. Sebab Pak Haji ni over di dalam kepercayaan tentang hikmah tumbuh-tumbuhan yang Allah Ta'ala jadi ni. Over maksudnya terlalu berkeyakinan, sangat-sangat yakin bahawa Allah ciptakan herba ni seolah-olah semua penyakit itu ada dalam pokok-pokok itu. Itulah keyakinan Pak Haji. Jadi orang kata, Pak Haji ni dia overclaim. Memang over, sebab lihat kesembuhan berlaku setiap hari dengan herba, kenapa tak over? Lihat yang lain-lain yang menggunakan obat lain tak sembuh pun. Jadi itulah timbulnya over tu. Jadi oleh sebab itu maka itulah, maaf-maaflah kalau itu satu kesalahan. Kerana over tu satu kesalahan, minta maaf. Itu di antaranya. Baik. Jadi oleh sebab itu di sini ya, misalnya kalau kita ambil mengkudu lebih over mengkudu, apa yang akan terjadi? Pertama, kalau orang tu ada darah rendah, dia turun rendah lagi, dia pusing. Mengkudu tak boleh ambil untuk orang yang ada darah rendah. Boleh ambil campur dengan madu. Ambil mengkudu, buka kapsul, ambil madu ni, tuang, masuk sikit, aduk-aduk, minum. Bismillah. Tak mudarat tubuh badan kita. Tambah madu untuk orang darah rendah. Kalau dia tak ada darah rendah, darah tinggi, bagus ambil mengkudu sebab dia akan stabil. Apakah dengan mengambil mengkudu yang banyak, tekanan darah tinggi akan jadi makin tinggi? Tak berlaku begitu. Sebab mengkudu ini turunnya adalah untuk darah tinggi, untuk turunkan. Jadinya begitu. Jadi oleh sebab itu maka jangan risau ya Bapa Rahmat, bahawa herba ni sepanjang yang Pak Haji lihat lah, belum ada lagi meninggalkan kesan sampingan. Masya Allah, belum ada, kecuali pokok pokok apa? Pokok ganja. Pokok ganja tak boleh. Kalau di Aceh tu banyak juga pokok ganja sebagainya. Tak boleh, itu tak boleh. Nanti kalau kita ambil sudah ada ketergantungan. Ketergantungan itu tak boleh. Kita bagaimana kita nak berjuang? Imam Al-Syahid Hasan Al-Banna mengatakan kita pun kena kurang minum kopi, sebab jangan sampai jadi ketergantungan. Macam orang Arab minum kopi tu, kalau tak minum menggigil sebagainya. Bagaimana pula kalau minum kopi radik, kalau kita tak minum rasa gigil? Bukan, kopi radik itu kopi functional food. Functional food tak sama dengan kopi yang dibuat dengan sebab untuk kecanduan. Bukan. Dalam kopi itu dimasukkan buah kaskas. Buah kaskas. Tahu tak buah kaskas atau apa? Atau dimasukkan juga buah pala, biji pala. Biji pala tu ulama sudah mengatakan haram. Buah pala tu sebab apa dimasukkan? Sebab untuk timbul kecanduan. Kaskas, bunga kaskas itu kecanduan. Dalam kopi masuk tak tu? Masuk, Pak. Sebab apa? Supaya orang ada kecanduan minum kopi. Tetapi kopi HPA masuk tak? Tak masuk. Kita bukan nak bagi orang kecanduan, kita nak bagi orang sihat.
Sihat alami, tak payah kecanduan lah. Akar pohon daripada akar kayu tu dah cukup dah memberikan tubuh badan itu impak yang cukup sihat. Begitu juga ganja. Sama tak ganja dengan tembakau? Tak sama. Sama tak ganja dengan daun ketum? Tak sama. Daun ketum, tembakau, ganja. Beda. Ganja itu darjahnya tinggi. Daun ketum bawah sikit pada ganja. Tembakau bawah sikit pada daun ketum. Tembakau pun HPA tak boleh ambil. Ahli-ahli HPA tak boleh ambil, tak disuruh. Daun qat. Daun qat tu daun apa ya? Kalau pergi ke Yaman, ada daun qat. Daun qat ni kita makan kunyah letak biang. Letak seperti ni. Lepas tu dia hayat saja. Mahal sekali daun qat itu. Kesan dia untuk timbul inspirasi. Orang nak menulis kitab-kitab, nak mengaji, dia jadi fresh. Sebagai ulama kata haram. Ulama-ulama luar daripada negara Yaman kata haram. Tapi kalau cuba tanya ulama-ulama di negeri Yaman, semua kata halal. Sebab tu hukum dia kata jangan tanya hukum daun qat kepada ulama-ulama di Yaman. Jangan tanya hukum isap rokok pada ulama-ulama di Mesir. Nanti mereka kata boleh. Sebab mereka isap rokok. Tapi kita ini harus mempunyai kesamaan. Fikiran kita adil. Jadi jangan ambil ganja. InsyaAllah. Ya, mudah-mudahan kita semua selamat itu. Selamat-selamat semua insyaAllah. Baik. Kalau ambil herba macam mana? Ambil mengkudu lebih tak mengapa. Ambil herba lebih bagaimana? Spirina lebih boleh. Ambil kopi lebih boleh. Tak dapatkan kesan sampingan. InsyaAllah tidak memabukkan, tak hilangkan akal, tak membuatkan kita jadi generasi yang terpuruk di bawah, tidak. Masya Allah. Ya, baik. Boleh tak kalau kita gunakan ganja ini untuk tujuan pengobatan? Dadah boleh gunakan untuk tujuan pengobatan. Sekarang pengobatan sekarang di rumah-rumah sakit gunakan morfin, bukan ganja lagi. Ganja tu rendah. Ganja ini ada lagi atasnya sampai tinggi morfin. Morfin itu yang paling kuat. Kalau injection ini kita lari terus tak sedarkan diri. Injection digunakan. Tapi kita coba dengan kaedah pengobatan Nabi SAW supaya penggunaan itu kita cuba seboleh-bolehnya jangan kita gunakan. Untuk tujuan perubatan pun kita tak guna. Bagaimana kalau tidak tujuan perubatan? Masya Allah, Masya Allah. Baik. Pak Haji pergi pada soalan yang ketiga ya. Alhamdulillah, soalan yang ketiga. Assalamualaikum, kenalkan saya nama Umni binti Ishaq ya. Mau tanya Pak Haji, ada pasien TBC sudah 1 tahun setengah berubat doktor tapi masih batuk terus. Sekarang keluar darah batuknya. Herba apa Pak Haji yang disarankan? Terima kasih, saya dari Bogor, Indonesia. Ya, apa khabar orang Bogor ya? Apa kabar Ibu Umni? Ya, alhamdulillah. Soalan ibu sudah sampai ke tangan saya untuk orang penyakit TBC. TBC ya, TBC ni kurus, batuk. Selalu orang panggil batuk kering. Batuk kering saja, tinggal tulang dan kulit saja. Masya Allah. Untuk hilang batuk ini, siapapun kalau batuk ada darah walaupun bukan TBC tapi batuknya panjang, syak katilak. Itu untuk hilangkan batuk. Hilangkan batuk itu dengan syak katilak. Dicoba ya, dicoba dengan syak katilak Indonesia dahulu. Kalau sudah tak berkesan nanti dicoba dengan syak katilak Malaysia. Sebab kalau yang Pak Haji tempuhi, Pak Haji jumpa dengan mereka yang ada batuk, sama ada batuk TBC atau batuk berpanjangan, syak itu insya-Allah lebih cepat dari gamat. Itu yang pertama. Jadi syak tu ubat batuk? Iya, ubat batuk. Yang ada kuman TBC, ada bakterinya itu. Itu yang pertama. Yang kedua,
kena gunakan apa? Kapsul haruan pasir ataupun kapsul haruan atau kapsul probumin plus dengan VCO. Probumin plus dengan VCO. Dan kalau batuk nak hentikan syak, maka nanti dia gemuk balik. Nanti badannya itu akan wafik balik. Badan itu yang kurus itu akan jadi gemuk balik. Baik. Sekarang ni kita cuba lihat penganalisaan sesuatu penyakit itu. Jangan kita lihat ini virus kah, ini bakteri kah, ini kanker kah, ini asam urat kah. Jangan, kita letakkan dulu nama-nama istilah itu di sebelah. Jangan kita hiraukan seolah-olah kita tak pernah mengetahuinya. Kita lihat orang yang sakit itu, dia makin kurus atau makin gemuk. Kita tengok nanti ketika kita membuat perawatan, soalan yang pertama, ibu semakin kuruskah tubuh badannya atau semakin gemuk ataupun tidak mempunyai sebarang perubahan. Dia kata, badan saya pak benar semakin kurus. Dulu saya bukan macam ni, saya macam bapak. Pak Haji pun dah kurus dah. Bukan ni macam Pak Haji dulu. Pak Haji dulu 125 kilogram. Masya Allah. 125. Oh, macam tu. Dia kata macam Pak Haji dulu. Ini macam Perli saja. Nak tanya soalan pun Perli dahulu. Macam tu. Macam-macam. Tapi sekarang dah kurus macam Pak Haji sekarang. Pak Haji sekarang tak kurus. Ni slim namanya. Kalau kurus tu kurus lagi. Nampak tulang kerangka itu macam hantu jerongkong tu. Macam tu. Kurus. Kalau dah jadi macam tu, ingat. Dua saja. VCO dan juga probumin. VCO dan haruan. Ingat formula tu kunci mati-mati. VCO, probumin. Kalau nak plus lagi ialah syak. Aku tak tahu apa sakit kamu. Kalau kamu tak perlu beritahu pada aku apa sakit kamu. Tapi aku nak tanya, kamu sekarang ni makin kurus atau makin gemuk? Dia kata makin kurus. Dah, sudah. Tak perlu analisa ke aku? Tak perlu. Tak perlu kamu tengok apa? Tak perlu. Ambil apa? Ambil VCO, ambil probumin dan ambil syak. Masya Allah. Bagi dia ambil itu. Nanti sembuhlah penyakitnya. Kita tak tahu sakit apa, tapi dia sembuh. Tiba-tiba sembuh. Yang penting bukan tahu nama penyakit tapi tak sembuh. Yang penting tak tahu nama penyakit asalkan sembuh. Atau kita jumpa dia, kamu sekarang ini masih gemuk, makin gemuk atau makin kurus? Makin gemuk lah Pak Haji. Lututku sakit, diri solat ni sudah diri atas kerusi. Aku pun tak tahu apa jadi pada lututku ini. Apa jadi pada lutut? Apa? Itu beratnya semakin bertambah. Sakitlah lutut tu. Jadi kalau begini, jangan duk cerita. Ada sakit ni. Jangan cerita. Dah, cukup. Soalannya, makin gemuk atau makin kurus? Makin gemuk. Maka perlu ambil asam selim. Asam selim. Itu asam selim atau minyak zaitun. Dah, cukup. Itu formulanya saja. Bila kita berikan dengan asam selim, dia itu menunjukkan bahawa dia kelebihan lemak dalam tubuh badannya itu fatty liver. Berikan asam selim, maka pengobatannya itu 50% dah sembuh dah. Sama ada dia gemuk itu ada kolesterol yang tinggi, ada darah tinggi lagi, kemudian ada rheumatoid arthritis lagi. Itu soal yang kedua. Tengok gemuk ataupun kurus. Inilah yang dinamakan pengecaman pengobatan berdasarkan kepada susuk tubuh. Berat badan. Berat badan itu menentukan antara probumin plus dengan VCO atau asam selim. Kalau itu juga digunakan sudah cukup untuk kita menentukan sesuatu obat. Sama juga dengan yin dengan yang. Ada orang menentukan dengan tengok nadi. Tengok nadi ni kuat, yang mana kuat, yang perlahan dan sebagainya. Ada yang tengok iridologi, ada yang tengok lidah, ada yang tengok urin, ada yang tengok tubuh badannya. Kita tak payah. Kita hanya tanya makin berat atau makin kurus. Itu saja. Tepatlah jawapannya itu. Dua saja pilihan kita. Kalau makin berat, asam selim. Kalau makin kurus, VCO dan probumin. Betulkah kaedah ini digunakan Pak Haji? Betul. Di mana kaedah ini digunakan di dunia ini Pak Haji? Itu soalan dia.
Ini namanya pengobatan yang dikenali sebagai Ayurvedic, menentukan type tubuh badan seseorang, gemuk, kurus atau sederhana. Orang yang gemuk, penyakitnya penyakit orang gemuk, namanya penyakit gemuk. Orang kurus, penyakit kurus. Orang sederhana, penyakit sederhana. Kita ada penyakit darah tinggi, penyakit kencing manis, penyakit darah rendah, penyakit kurang darah. Itu istilah saja. Anemia, istilah. Hipertensi, istilah. Ya. Kita pun ada istilah. Istilah apa? Penyakit gemuk, istilah. Penyakit kurus, istilah. Penyakit sederhana, istilah. Yang penting bukan soal nama. Nama apa-apa penyakit, yang penting soal sembuh. Kenapa kita berhenti pada nama? Aku ni kencing manis, aku ni kencing manis, aku ni kencing manis. Ubah kencing manis tu. Aku ni kencing gula, ubah kencing gula. Aku ni kencing kerak, ubah kencing kerak tu. Aku ni kencing-kencing, selalu kencing. Nama apa pun tak mengapa, tapi jangan jadi nama itu kita mati kerana nama. Sakit apa? Penyakit kanker, kanser, Pak Haji. Stadium berapa? Stadium 4, Pak Haji. Allah. Kenapa Allah? Kenapa rasa takut? Stadium-stadium itu jangan sebut. Kalau sebut penyakit kanker, sudahlah. Penyakit kanker tu, kata doktor-doktor ahli bidang pengobatan ini, mereka kata macam penyakit kanker tu macam penyakit cacing saja. Macam penyakit parasit saja. Macam cacing pita saja. Tapi yang ketakutan itu membunuhnya. Aku takutlah Pak Haji, ni ada ketumbuhan lagi di leherku ini. Ya, itu kan ada kelenjar getah bening dia itu menjadi bengkak sebagainya. Ya, ini sudah setahun sebab tak makan obat. Bagainya. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan, jangan kita ini mati kerana istilah penyakit. Jangan ada satu stigma buruk dengan sesuatu nama. Oh, namanya itu kanker. Stigma buruk. Ya Allah, kanker. Ya Allah. Itu bunyinya. Jangan begitu. Nabi je tak ajar begitu. Nabi kata, la ba'sa. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Bismillah, tidak ada apa-apa. Gitu. Itu dia cara beradaptasi dengan nama-nama penyakit. Okey, itu di antaranya. Jadi sebelum kita ubat penyakit itu, kita ubah nama penyakit dulu. Supaya penyakit orang gemuk, penyakit orang kurus, penyakit orang sederhana, penyakit orang kaya, penyakit orang miskin, penyakit orang ada duit, penyakit orang tak ada duit. Itu dia macam tu. Ubah dia macam tu saja. Dah cukup. Yang penting sembuh. Okey, baik. Itu dia soalannya. Itu dia, terima kasih ya kepada Ibu Umni. Okey, kita pergi pada soalan yang keempat. Assalamualaikum Pak Haji. Afwan, mau tanya, ibu saya penderita sakit kepala yang sudah menahun dan selalu konsumsi ubat doktor, pereda nyeri, ubat apa ni, Ericaf. Dan beliau termasuk memiliki tekanan darah rendah. Amankah untuk konsumsi mengkudu? Apakah obat yang baik untuk menyembuhkan penyakit tersebut? Terima kasih. Masya Allah, Masya Allah. Sakit kepala dah bertahun-tahun, makan ubat doktor saja. Sakit kepala makan ubat doktor. Nak makan mengkudu tak boleh, darah rendah. Jadi macam mana? Inilah dia. Allah Ta'ala tak ciptakan mengkudu ni untuk orang darah tinggi saja. Allah Ta'ala ciptakan mengkudu ni untuk orang sakit kepala. Sakit kepala, tapi awas, noted, orang yang ada darah rendah. Tapi bagaimana? Ada cara. Kalau tak boleh makan langsung, sinergikan dengan madu lebah. Mengkudu sinergi dengan madu lebah. Apa tu? Madu kudu. Madu kudu. Madu mengkudu. Noni madu. Itu lebih sedap lagi. Noni madu itu
mengkudu juga. Mengkudu tu nama glamournya noni madu. Ataupun madu noni. Itu bukan. Madu noni itu madu daripada pokok mengkudu. Salah. Noni madu. Noni plus dengan madu. Atau kita nama apa yang lain. Cengkudu. Pernah dengar cengkudu? Cengkudu tu cendawan campur dengan mengkudu. Cengkudu. Tapi Pak Haji tidak adalah cengkudunya. Itu di antaranya. Jadi apa lagi? Kalau begitu, ubat sakit kepala ni apa? Yang terbaik bukan mengkudu. Yang terbaik nombor 1 ubat sakit kepala ialah manggis. Kapsul manggis. Campur dengan apa? Madu. Manggis du. Manggis mengkudu. Itu dia. Jadi ambil manggis itu, kulit manggis jemur sampai kering, tumbuk jadi bubuk. Bila bubuk campur dengan madu, makan, minum. InsyaAllah hilanglah sakit kepala itu. Janganlah makan ubat pereda nyeri ini sampai kapan-kapan mau makan. Sakit kepala makan, sakit kepala makan. Besok pikun awal. Pikun. Jadi tak ingat banyak kimia dalam kepala kita itu. Tinggalkan. Gunakan herba kita ni. InsyaAllah hilang sakit. Pak Haji doakan insyaAllah. Baik, kita tengok pada seterusnya. Soalan yang nombor 5. Nama Adnan bin Cik, umur 70. Masalah diabetes buah pinggang. Baru mula dialisis, kes lama. Pernah kena stroke dan boleh jalan guna tongkat. Tapi selepas dialisis terus tak boleh jalan sekarang. Apa solusi yang terbaik Tuan Haji boleh sarankan? Ini di antaranya. Dulu kena stroke, bolehlah berjalan lagi guna tongkat. Tetapi dah rosak buah pinggang, kena dialisis. Bila dialisis, kena DM lagi, langsung tak boleh berjalan. Allah. Ujian, sabarlah. Mudah-mudahan Allah bagikan keampunan atas ujian ini. Cumanya Pak Haji nak tunjuk bagaimana cara dia untuk merawat dalam keadaan begini. Dalam keadaan yang begini, Pak Haji nak sebutkan bahawa dia akan kehilangan banyak. Pertamanya, dia akan kehilangan enzim. Yang kedua, dia akan kehilangan hormon. Yang ketiga, dia akan kehilangan mineral. Yang keempat, dia akan kehilangan tenaga. Function dalam tubuh badannya akan jadi semakin lemah, makin lemah. Macam bateri kita tunjuk itu bateri lampu suluh itu. Makin lama makin perlahan. Akhirnya sudah tak nampak lagi. Tidak ada tenaga lagi. Kita kena beri semula tenaga kepadanya. Apakah tenaga kepadanya? Tenaganya mesti dijana, dihidupkan semula. Hidup tenaga ni. Jangan fikir nak berhenti ambil ubat DM. Jangan fikir nak berhenti hemodialisis. Jangan lagi. Teruskan lagi dulu. Apa yang dimakan sekarang teruskan. Tapi kita nak mula menghidupkannya balik. Apa dia 2 bahan yang nak menghidupkan baliknya? Yang pertama ialah SGH. SGH itu mengembalikan tulang, mengembalikan hormon, mengembalikan tenaga. Itu yang pertama sekali. Kemudian yang kedua, dia kena mula mengambil mengambil minyak abatus sauda dan madu lebah. Campur minyak abatus sauda itu dengan madu lebah. Diberi makan 1 senduk pagi, 1 senduk sebelah malam. Makin lama makin bagus. Tubuh badannya makin bagus. Walaupun dia pergi hemodialisis, dia tak jadi lemah. Dia dah mula menjadi kuat. Dia mula bertenaga, dia mula berfikir, dia mula sudah ada impian-impian. Teruskan. 2 saja SGH, habatus sauda dan juga madu. Teruskan sampai itu, kemudian barulah kita fikirkan untuk herba yang seterusnya. Nanti bisa hubungi dengan Pak Haji lagi seterusnya ya, untuk kita baiki lagi. Baik, soalan yang seterusnya yang Pak Haji nak jawab lagi, soalan yang ke-6 saja, tak sempat ada 7 soalan ni, tak sempat ya. Boleh katanya bagaimana cara guna MMP minerals
million minerals plus. Ambil satu senduk kecil saja. Senduk yang digunakan untuk tes madu lebah yang sikit besar satu lidi tu, lidi kecil tu, senduk lidi. Satu tu masukkan ke dalam air hangat, diaduk sampai terlarut, satu gelas minum malam saja, satu kali saja. Itulah caranya dengan izin Allah. Mudah-mudahan sembuh, insya-Allah. Hingga ini saja, nanti kita ketemu lagi pada esok hari untuk meneruskan kuliah kita. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rindunya daku